Baik, untuk perkembangan cuaca dalam negara, terus langsung dari Jabatan Meteorologi Malaysia bersama dengan Wan Muhammad Hafiz Husin. Silakan Wan. Pada ketika ini, negara kita menerima pengaruh angin daripada arah barat daya dengan kelajuan yang agak sederhana, sekitar 20 hingga ke 30 km sejam. Dan pada ketika ini juga terdapat banyak kawasan penumpuan halaju angin yang melibatkan di bahagian semenanjung Malaysia dan juga di negeri Sabah dan Sarawak, yang mana ianya adalah kondusif bagi pembentukan awan aktif yang boleh membawa keadaan cuaca lembap seperti hujan dan juga ribut petir. Selain daripada itu, di kawasan latitude yang lebih tinggi, kita jangkakan ianya akan mengalami halaju angin yang agak kencang, sekitar 40 hingga ke 50 km sejam, dan ketinggian ombak juga boleh mencapai 3.5 meter bermula esok. Oleh itu, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang serta teluk bergelora. Kategori pertama melibatkan kawasan perairan Phuket, begitu juga sebahagian di kawasan perairan Condor dan juga Reef Knot, yang mana ianya adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan resort, juga pada aktiviti perkapalan dan juga menangkap ikan. Dan amaran ini akan bermula esok sehingga ke 10 Jun 2021. Baiklah, berdasarkan paparan Gemerada, pada ketika ini seperti diramalkan, hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku dan ianya melibatkan di bahagian pedalaman semenanjung Malaysia dan juga di bahagian pantai timur, yang mana hujan ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti. Dan seperti sedia maklum, kita kini berada pada fasa monsun barat daya dan kebiasaannya cuaca kurang hujan di kebanyakan negeri, tetapi hari ini agak lembap. Baik, tapi di bahagian pantai barat semenanjung Malaysia pada kini agak panas, dan mungkin ada di antara anda merasai keadaan sekeliling dan cuaca yang agak panas, tetapi suhu maksimum harian masih di paras normal sekitar 34 darjah Celsius. Hanya 2-3 kawasan saja yang mencapai 35 darjah Celsius. Jadi dinasihatkan kepada anda semua agar duduk di rumah dan memperbanyakkan minum air. Baiklah, bagi negeri Sabah dan Sarawak, keadaan cuaca lembap juga berlaku seperti bahagian seperti semenanjung Malaysia, yang mana hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku melibatkan ke semua bahagian di negeri Sabah, begitu juga di bahagian pedalaman dan juga di bahagian barat di negeri Sarawak. Hanya di bahagian utara Sarawak sahaja dalam keadaan mendung. Hujan dan ribut petir ini kita jangkakan ianya boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera.